Okey. Ada tak korang kan bawa kereta bas, walaupun lap dengan wiper, gabus ni tak hilang. Okey. Ini bermakna dalam kereta korang ada uap air. Ada air, maksud dia. Ada air masuk, ada uap air. Macam itu. Macam kereta ni sekarang situasi dia tengok basah, nampak? Ya, situasi macam ni, bocor ni dah lama dah ni. Cantik, hari ni hujan. Boleh test.
Gan, ito na pa na eh. Yes, ito yan. Tapos, balikas na, pukul 6:30. Kamu cilok ay. Bang, sa pamangkin. Papi bikin ada.